Mako san chibi ya. Panti ni muni ko bis krem na bu sarang ko kutim ta. Nang ko kutim na tik tik tak pi rom di. Ma da on di ge da ka bu ju. Oi ba nang kun ku dam chai dong nang a di somai mai na jok ko na. Bazar ikut na. Bazar yang di nak tuk ba antik mukna cemerlang ya bung kan pun. Tangka. Nah langkah saya lemak jani. Tangka nak undungin bu. Angin jangan kau berapa jodoh. Hey, Bondo. Angin burinya cium sun betul. Dak buat cium sku nih, dak buat cium sku. Baiklah nampak angin, Rabu. Hati dua dua, hati dua, hati six dua, hati eight dua dua. Mana dak apa nampak dua? Ya, cium sku nampak dua apa? Rabu, baiklah nampak angin. Bersih kok kan ini orang inok, bersih kok tu kongjuk. Eh, ya deh bersih kok akan ada manjua. Nombor kok akan ada ngin? Baiknya nombor jangan yang bersih kok akan ada mana ngin? Ah, dah lupa dah, jok. Hei, tang nombor mau kuba kan kita, nuk. Uangnya akan berapa? Berapa aja? Nah, tangi nambah orang buka akan aja. Ish, banyak kau mandi. Ah, ini mandi baksa ni amun. Ah, ini betul saja. Nak sama pak sal jen jadi ya. Sama gar kat nama nanti. Ah, minggu kau ni ada, minggu mana? Antara tengi cai, budak dah di. Salah di salah di hari ulang nama. Tak tahu benda macam apa. So ni saya nak buat nama doa. Pakai punya sumung, gaurang, ramram kita mungkin nak damage pun mohon. Cek tak rumah tu. Haga bawa benda sahaja buat kita. Haga buat ni gaurang aku damage ke bahagian kita mana ingin. Punya gaurang aku masih dia mah. Panti itu mana aku pernah nong Jepang. Mau dia kerjai, nampak tu orang pun mami dah nak keluar. Hari, nampak aku, agan aku buat dekik kau nak rujuk tadi. Oh, nak tahu si kepa mengdungi ha? Si kepa aku tadi rajin. Si kepa ni gamcat aku masih kucing. Angga dongja joko di, aku jawab ni si kepa na mati ramu, on cepi ramu tak noba. Nanti aku cakap orang ayah, anu namcik mau dongi cai ni buta, angna bati mandi lahirok, khasa batarok, mama ada mai ni mna khasa batarok mai rok angna bati. Si ke bagi dongu jok, hari khatte dongu jok, ui. Nanti buat di khatte angah kundi, na bisong nukce angin demi dari filba, omna omkon, jika siar a diktik cakap dongu jah, sasa sakit ni dongu jah. Jika bersih berada yang ini mila ibna rempah pelunggan, amkani bisa, amkani bisa ke doa ibna, amkan khatang ibna doa, cawat ibu khatang ibna doa, am napa mansulman, nak napa ranti doa ibna namjaba, bunyai itu tu dah. Bapa nak kau lebih ramah nang supaya,
아버 데미 지금 목에 목나 잡맞지 다른 건 낫 맞네. 방금 봤던 거 로컴지 다른 어바 안간 잡갓 맞네 다는. 안 되기 봐 되기 봐 이미 아는 사이고 맞나기 실수기 봐 이미 봐 사이나 놓고 돈은 남 받나와 나 아홉 양이 동나와. 아무 나고 이 양이 봐 한시 밖에 양이면 나 살든가. 아예 난 그러니까 난 말이죠. 난 그 나 신춘 양이면 난 그러니까 양. 안큰 입고 남자가 작은 입고 남는 거? 아니 정상 안서 얘기를 난 봤다야만 아니 맞다 그러면 한나나 개막아야죠. 그럼 가끔은 근처에 낙플레시지? 라그만 듣고 되게 안 하고 이제 한다고도 날씨 녹지 이물 이렇게 나이 녹 어 갓바 전에 녹자니 안 생기지? 일단 그거 남자니 못나 못나 숙제 한다고도 녹지 이렇게 나이 녹 아니